Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul hari ini mengisytiharkan kerusi Parlimen P161 Pulai sebagai kosong berikutan kematian penyandangnya, Datuk Seri Salahuddin Ayub. Menurut beliau, selaras dengan Perkara 54 Perlembagaan Persatuan, beliau telah mengemukakan satu pemberitahuan bertarikh 25 Julai 2023 kepada pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR. Johari berkata Parlimen Malaysia merakamkan ucapan takziah kepada seluruh ahli keluarga Allahyarham Salahuddin dan mendoakan semoga roh Allahyarham dicucuri rahmat dan ditempatkan dalam kalangan yang beriman serta beramal soleh.